Jabatan Penyiaran menyemarakkan sambutan Hari Kebangsaan menerusi program konvoi Kelab RTM Bikers ke Jelai di Lipis, Pahang. 20 penunggang motosikal terlibat diketuai Ketua Pengarah Penyiaran Datuk Cik Roslan Cik Daud yang merupakan sebahagian rangka promosi Hogoh Pahang yang dijaikan RTM Pahang. Pertama, dalam bulan kemerdekaan, kita punya ni semarakkan tu. Kalau kita tak semarak, siapa lagi? Sebab Menkon telah meminta semua, bahkan sehingga tahap komuniti, mesti semarakkan bulan kemerdekaan ini dapat memeriahkan sambutan. Ride dan singgah di Betung sekejap, lepas tu pergi solat Jumaat dan terus ke penginapan, dan pada malam ini kan kita akan ada forum perdana AY Islam bersama dengan MB Pahang. Konvoi dilepaskan pagi tadi oleh Timbalan Ketua Pengarah Penyiaran Operasi Puteri Joliana Yaakob.